Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat kek coklat yang sangat mudah dan sedap. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okey, masukkan 1 cawan susu cair. 1 cawan susu pekat manis. Okey, kita masukkan 1 cawan minyak. Saya guna minyak masak. Masukkan 1 cawan air. Kita ambil garpu, lepas tu kita kacau sebati. Biar dia sebati ke semua bahan kita. Kita masukkan dalam 2 cawan setengah tepung gandum. Setengah cawan serbuk koko. Okay, lepas tu kita kacau kes bati tepung dengan serbuk koko kita ni dengan bahan-bahan lain. Hanya pakai garpu sahaja. Kacau bagi dia betul-betul sebati. Setelah kita sudah kacau sebati tu, kita masukkan ni dalam 1 sudu teh baking powder. Masukkan dalam 1 sudu teh soda bikarbonat. 1 sudu teh esen vanila. Lepas tu kita kacau kes bati. Okay, sekali kita masukkan ni telur yang telah kita pukul ni. Masukkan ke dalam adunan kita ni. Lepas tu kita kacau sebati lah telur dengan adunan kita ni. Bagi dia betul-betul sebati. Masukkan adunan kek kita ni ke dalam loyang yang kita oleskan dengan sedikit minyak lah. Supaya kek kita ni dia tak melekat. Okay, kita kukus kek kita ni dengan air yang mendidih lah. Pastikan air tu betul-betul mendidih dah. Lepas tu kukus selama 45 minit. Dengan api yang sederhana. Okey, nampaknya kek coklat kita ni sudah masak. Kalau nak tahu dia masak ke tak, cucuk dengan lidi. Kalau tak melekat tu masaklah. Tak bolehlah kita angkat. Kek kita ni kita angkat lepas tu kita sejukkan dulu deh sebelum kita keluarkan dari loyang dia tu. Okey, untuk buat topping dia pula ni saya letakkan susu pekat manis dalam 1 cawan. Okey, lepas tu kita masukkan dalam 2 sudu makan serbuk koko. Okay, kita masukkan dalam 2 sudu makan minyak masak. Okay, kita kacau, kita panaskan bahan kita ni sehingga dia cair. Hingga dia sebati ke semua bahan kita ni. Api tu pelih sahaja dah. Bakal dia sebati. Dia sudah sebati gini, bolehlah kita tutup ke api. Sebab kita nak letak atas kek lah bahan-bahan kita ni. Okey, lepas tu kita ambil coklat yang kita buat tu, kita letak atas kek kita ni. Biar dia salut molek lah. Tak biar kena belakang kek kita ni. Lepas tu kita ambil coklat rice ni. Kita letak atas kek kita ni. Kata nak bagi lagi comel kek kita lah. Kalau awak nak buat jual pun memang boleh sangat lah. Biasa orang jual dari RM15 lah 1 biji. Kalau nak jual RM10 pun boleh juga. Okay, inilah hasil kek coklat kita. Memang sangat mudah nak buat deh. Hanya guna ke garpu sahaja. Lepas tu jomlah kita belah kek kita ni. Tengok hasil dalam dia. Kalau anak-anak kita ni mesti sangat suka lah. Oh tu, dah lekit. Okey lah. Pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.